Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama dengan Coach Alan siri tips kurus Ramadan ya untuk hari yang kelima hari ini. Inilah hari yang kelima dan Coach ada banyak perkara nak share dekat you all. Tapi hari ini ialah kita nak cerita pasal apa hari ini? Kita nak cerita pasal lemak kan? Jadi banyak perkara juga Coach yang share hari ini sebab Coach rasalah insya-Allah kalau you ikut betul-betul kita punya ilmu pemakanan ini, insya-Allah you akan dapat result. Okey. Apalagi kalau join program ya. Betul Azura? Jadi thank you. Waalaikumsalam Azura. So hari ini Coach kami semalam kami display result masing-masing dalam program kurus 21 hari. Dan because dah habis 21 hari, kita nak masuk bulan yang baru, bulan Mei. Biasanya dalam 21 hari tu kita buat dan seminggu tu kita rest. Rest tu bukan apa, nak buat persiapan untuk bulan seterusnya. Dan juga kita bagi mereka bebas dulu, tengok macam mana. Kau dah ikut coaching program, lepas tu macam mana? Bebas. Kalau bagi bebas tu macam mana? Cloud ke tak cloud? Tapi Coach ada benda nak share kat sini. Coach buka cermata dulu. Inilah tanda-tanda orang dekat 60 ni kan. Cermata pun kena beza-beza. Okay. Coach nak share ada sedikit lagi daripada dorang punya, sambil-sambil tunggu sekejap lagi Coach akan sentuh pasal lemak mereka punya feedback lah yang Coach tengok kan. Yang seorang ni dia kata, ini ialah dorang punya WhatsApp, jadi Coach tunjuk. Jadi seorang ni dia kata rasa bersemangat, bertenaga. Nampak kan? Bila kita jaga makan kita, inilah hasil dia. Rasa bersemangat, bertenaga. Dia ni turun 12 kilo dalam masa 3 bulan. Alhamdulillah. Rasa seronok dapat beribadat tanpa rasa sakit lutut. Alhamdulillah. Seronok. Coach bukan apa tau. Kalau sekiranya you all bayar, program kita berbayar. Kalau you all bayar and join program, itu bukan satu kepuasan. Tapi kepuasan tu bila tengok mereka memberi satu feedback yang merangsangkan lah, membuatkan rasa macam I need to give more, because memberikan kita rasa macam kepuasan di dalam bekerja ni kan. Jadi dia kata rasa seronok dapat beribadat tanpa rasa sakit lutut. Saya juga akan teruskan usaha untuk mencapai target berat ideal saya 58 kilo. Jadi Coach akan share sikit-sikit lah. Jadi yang seorang ni pula sebelum join team, baju kerja saya agak ketat. Rasanya ramai juga orang macam tu kan, mempunyai keadaan baju ketat. Dan kalau dibiarkan, kemungkinan akan bertukar saiz ke XL. Dia dah macam rasa macam, dia dah nampak graf dia kan. Okay, aku dah sampai L ni, sekejap ni aku dah sampai XL. Jadi Alhamdulillah so far saiz M dah boleh disarung kembali. Semoga sasaran untuk dapat berat ideal akan tercapai selepas ini. Ini ialah seorang yang baru first join. Baru bulan yang pertama join. Kemudian ada lagi yang sepanjang 21 hari ini banyak perkara baru belajar. Coach kurang pasti dia ni baru ke tidak. Sekarang agak terjaga pemakanan sihat. Dia kata terima kasih Coach membawa saya ke dalam program ini, terutamanya Coach Alan kongsi ilmu pemakanan sihat. Jadi nampak tak dia punya value bila kita kongsi pemakanan sihat ni kan. Jadi you all bernasib baik hari ni sebab bulan Ramadan memang Coach akan bagi saja kan. So I hope you all tangkap lah apa yang Coach bagi selama beberapa hari ini, bermula daripada kepentingan karbohidrat, kemudian kita cerita pasal fiber, kita cerita pasal protein, sekarang hari ni kita nak cerita pasal lemak. Tapi Coach nak share juga beberapa poin yang dorang share hari ni kan. Yang ni panjang, tapi Coach tangkap sikit. Dia kata, maaf, saya selama program 21 hari ini yang lain lagi saya rasa seronok dapat belajar dan terima ilmu baru. Nampak tak macam mana kan? Nampak ilmu baru. Jadi walaupun kami ni memberikan benda yang sama, tapi bila orang datang, dia akan dapat benda yang baru. Dan dia terima benda ilmu baru dari coach-coach semua. Dan saya dapat amalan pemakanan yang seimbang dan sehat.
Now, ini dia point dia. Walaupun sebelum ini saya ambil meal suku-suku separuh, tapi saya ambil makanan yang berminyak, mempunyai kalori yang tinggi. Dari apa yang coach-coach beri ilmu, saya dah mula amalkan sedikit demi sedikit gaya pemakanan sihat yang kurang kalori, walaupun tidak banyak berat badan saya turun, tapi ia tidak mematahkan semangat. Jadi maknanya dia rasa kepuasan dari segi cara pemakanan yang dia belajar ni. So, apa yang coach sampaikan ke dalam grup itu pun juga coach akan sampaikan di sini. Jadi be careful lah. Ambil berat benda ni apa yang coach sampaikan setiap hari. Dan tak lama pun coach akan spend dalam masa setengah jam je setiap hari. Jadi you all ikut kelas, insya-Allah you akan dapat hasil manfaat dia kan. Waalaikumsalam Juwita. Waalaikumsalam Lasimin. Yang satu tu tak berani nak sebut. Okay, Azura, okay. Thank you very much untuk bersama. Now, okay, ini ada beberapa yang coach nak share dorang punya feedback. Banyak lagi kalau kita tengok kita coach tunjuk dia punya tu coach dia screenshot banyak dia punya sharing kat situ kan, yang membuatkan kita rasa macam seronok bila kita tengok. So, hari ni kita nak cerita pasal lemak. So, siapa bersedia cakap bersedia untuk kita buat topik lemak hari ni. Lemak ni biasanya macam mana tau? Biasanya orang tak mau ambil lemak. Sebab lemak lah dipersalahkan kebanyakannya dalam semua hal. Jadi orang tak ambil lemak. Tapi betul pun, memang makanan kita terlebih lemak. Macam-macam pun ada lemak dalam tu kan. So, tapi coach akan cerita you all macam manakah kita boleh menghadapi keadaan ini. Now, sebelum tu coach akan cerita sikit apa benefit lemak. Okay, bagi orang yang dah banyak lemak mungkin tak ada masalah lah kan, sebab dia dah ada banyak lemak. Tapi kenapa kita perlu lemak dalam badan kita? Tambah-tambah kalau orang yang betul-betul kurus, yang tak ada lemak, apakah dia kurang dalam kehidupan dia kalau lemak ni tak ada? Number one, lemak ni memang fungsi utama dia tu menyimpan tenaga. Okay, bersedia. Thank you Zanaria, thank you Azura. Lemak ni tujuan dia untuk menyimpan tenaga. Jadi siapa yang dah overweight 30 kilo, 40 kilo, you tak ada masalah. You banyak lemak. Tapi bagi mereka yang kurus, yang underweight kan bila dia kurang sikit makan saja dia jadi hypo. Nampak tak kan? Siapa yang underweight ni, yang kurus keding kan, kalau dia lambat sikit makan dia jadi hypo. Itu maksudnya dia tidak ada simpanan lemak. Tapi bagi orang yang 30 kilo, 20 kilo, even 10 kilo pun dia ada simpanan lemak dah. Tapi kalau nak makan juga tu, itu bukan masalah gula lagi, bukan masalah simpanan tenaga dah. Itu masalah lain lagi. Okey, itu nombor satu. Nombor dua ialah lemak, sel-sel lemak ni, bila ada sel-sel lemak ni, dia juga akan menjadi tisu yang akan menyerap vitamin-vitamin like vitamin A, E, D, K, dan vitamin-vitamin ini sangat berguna untuk badan. Maknanya kalau sekiranya dia tidak ada lemak tu, dia tidak mempunyai lemak tu, maknanya dia juga tidak ada vitamin tu. Dan vitamin-vitamin ini membantu untuk kita punya keradangan sel inflammation, supaya kita tak sel tu tidak meradang lah. Kalau sekiranya macam virus masuk kan, kalau virus masuk kan dia jadi merah dalam tu, itu keradangan sel dia panggil. Tapi ini tak ada sebab apa dia jadi keradangan sel, disebabkan kekurangan vitamin tu. Okay, boleh juga healthy skin. Jadi kalau orang yang mempunyai lemak yang cukup, lemak sehat yang cukup, dia punya skin pun dapat healthy. Okay, bagi orang yang macam kurang sikit lemak tu kan nampak kan, mungkin penuaan dan sebagainya. So, apa lagi? Kawal suhu badan. Lemak juga berfungsi untuk kawal suhu badan. Kalau sekiranya kita di negara sejuk yang mempunyai perbezaan suhu, jadi bila orang yang tak berapa ada lemak tu, dia masalah dengan dia punya suhu badan dia kan. Itu okey. Nombor 4, lemak dalam organ, visceral fat kita pun penting. Jangan pula kata visceral fat, kau jangan, tak baik ada visceral fat, cuma kawal. Visceral fat ni kepentingannya untuk memegang organ-organ dalaman kita ni. Organ dalaman ni, siapa yang pernah sembelih lembu ke, pernah korban lembu ke, kalau kita sembelih dalam perut tu kan, sebab coach memang lepas sembelih saja, kerja coach memang melapar. Jadi dalam tu kita ambil peluang nak tengok. Memang jantung tu bergantung-gantung. Bukan gantung lah, macam satu ruang kosong, tapi dalam tu
ada jantung, organ-organ, dan lemak-lemak yang visceral fat ni lah yang memegang jantung-jantung kita, supaya apabila kita jatuh ke apa ke, kita terkawal, orang kata protected. Tapi masalahnya sekarang ni kita selalunya terlebih. Jadi instead of benda tu memegang, dia jadi beban pula. Dia jadi beban kepada jantung. Kan, kalau saya terlebih saja, dia akan saluti jantung tu. Bukan saja dia saluti jantung tu, antara muscle jantung tu pun terbenanya lemak. Jadi membuatkan jantung tu jadi ketat. Kau bayangkan kalau sekiranya kita kan pakai baju ketat kan, macam mana kan, rasa macam tak selesa kan. Jadi sama jugalah, dia jadi ketat, jantung tu nak pump tu jadi banyak kerja. Jadi kalau terlebih lemak kat situ pun tak bagus. Now, dan satu benda yang paling penting untuk kita tahu sekarang, sama ada you overweight ke, you tak overweight ke, ialah lemak ni antara sumber kalori kita. Yang ini yang coach nak sampaikan secara ni. Sebab yang lain tu is something that kebanyakan orang Malaysia dah ada lebih dah. Dah ada lebih lemak dah. Cuma sedikit saja orang yang memang kurang lemak dia. Tapi kebanyakannya orang lebih lemak. Jadi tak adalah masalah sangat. Cuma sekarang ni masalah bila lebih lemak tu, macam mana kita nak pemakanan kita nak kurangkan lebih lemak tu. Di samping kita tak boleh nak potong lemak terus, sebab lemak juga antara sumber kalori kita. Daripada kalori kita tu 30%, 25 hingga 30% lemak kalori sepatutnya seharusnya datang daripada lemak. Jadi kita tak boleh menidakkan lemak juga. Kalau kita menidakkan lemak, mungkin kita jadi deficient ataupun tak balance, tak balance daripada pemakanan kita. Ingat bila kita pemakanan kita tak balance, kita tak boleh maintain berat badan kita. Kita rasa macam asyik turun naik lah, inilah kepuasan tak stabil dari segi pemakanan kita, selera kita tak stabil dan sebagainya. So kalau badan kita dapat balance food, dia rasa dia rasa puas. So itu benefit ada lemak. Now, coach sekarang nak cerita jenis-jenis lemak. Tak banyak jenis lemak, tak banyak cerita ni. Cuma ada dua poin yang utama saja, coach, masalahnya. Sebelum pergi jenis lemak ni, masalah kita rakyat Malaysia ialah terlebih lemak. Satu, apapun semua ada lemak. So, membuatkan kita gemuk. Dan bukan saja terlebih lemak yang tak sihat. Kategori lemak yang tak sihat. Jadi bila kita terlebih lemak yang tak sihat ni, macam omega 6, dia tak balance. Kita perlu omega 6 dengan omega 3, kita nak balance. Tapi sekarang omega 6 ni jauh ke sana, dan omega 3 ni jauh ke bawah. Jadi membuatkan tak balance, yang menyebabkan badan menghasilkan banyak kolesterol untuk settle yang lemak yang tak sihat tadi ni. Terlalu banyak lemak tak sihat, kolesterol badan menghasilkan, dia macam menghasilkan insulin tadi, dia menghasilkan kolesterol yang banyak, yang jadi lama-lama kolesterol ini akan membentuk sumbatan dalam jantung dan urat darah kita, membuatkan kita darah tinggi dan penyakit jantung. So janganlah pula dengan mudah kita kata, aku tak apa, aku gemuk, aku lemak banyak, suami aku suka lemak. Ini bukan masalah cantik ke tidak, ini masalah kesihatan. Dan apabila kita mempunyai masalah jantung ataupun darah tinggi, benda ni tak ada warning. Kalau dia datang sekali terus. Jadi dia fikirlah anak-anak yang ada, ibu bapa yang perlu penjagaan anak, kan, ibu bapa masih lagi ada. Jadi ingatlah sikit, bila kita kata aku tak apa, ingat saja. Sebab apa? Bila kita ada masalah darah tinggi dan sakit jantung, dia kadang-kadang datang tanpa undangan. So baiklah kita belajar sekarang macam mana kita nak perbaiki pemakanan kita setiap hari. Jadi secara senangnya, mudah, tak payahlah coach nak cerita pasal lemak jenis apa, ada saturated fat ke unsaturated fat ke, jadi pening kepala. Sebab coach nak baca benda-benda macam ni pun dah pening kepala juga kan. Tapi banyak kalau kita tengok YouTube ke atau Google ke, banyak kata healthy fat, unhealthy fat. You cuba biasakan diri untuk mengenali mana satu healthy fat dan mana satu unhealthy fat. Jadi secara rata, I think you all pun boleh juga bezakan.
inilah dia unhealthy fat. Antaranya ialah trans fat, hydrogenated oil, kemudian apa benda, tropical oil ke apa benda kan. Ini daripada website medical juga. Okey. Tapi pukul rata kalau you tengok benda-benda macam ni adalah benda-benda yang makanan proses, fast food. Okey. Sebagai contoh macam macam salad. Salad tu sehat. Kemudian kita bubuh mayonis. Jadi ini adalah satu you tanya diri sendiri. Daripada you bubuh mayonis, bagus you bubuh. Inilah dia. Nampak? Ini ialah minyak yang sehat. Unsaturated fat. Unsaturated ni maknanya bila di suhu bilik dia tak beku. Nampak macam olive oil, minyak ikan atau kacang macam almond dan banyak lagi kacang-kacang lain. Ini adalah semua healthy fat. Bila kita cakap healthy fat pun jangan belasah pula ni sebab kalori dia tinggi. Jadi kita nak tengok kalori dia pun. Tapi sekarang nak cakap pasal fat dulu. Coach akan sentuh pasal kalori sekejap lagi. Okey. Jadi fat macam ni okey. Jadi instead of kita dalam salad tu, instead of kita bubuh mayonis, nak bagi lemak sama dia, alangkah baik kalau you bubuh olive oil. Kalau you nak rempahkan dengan cilikan ke olive oil tu boleh. Ada kan Italian punya dressing dan sebagainya pakai olive oil. Very healthy. Coach pernah makan satu tempat dekat US tu. Dia gaul salad tu bersama dengan avocado. Nampak tak avocado ni? Avocado ini adalah sumber lemak yang sehat. Satu biji avocado ni 300 kalori berbanding dengan sebiji apple baru 80 kalori. Kenapa avocado sampai 300 kalori? Sebab dia mempunyai lemak sehat. So kalau you korek avocado tu, lenyek-lenyekkan dia, gaul bersama dengan salad, dan salad itu sudah diperkayakan dengan lemak sehat. Salad sendiri, salad yang hijau, yang ada semua yang benda-benda hijau lah, bukan buah ya. Salad yang benda-benda hijau ni memang low in kalori. Okay? Sangat rendah kalori. Boleh dia katakan tak payah kira kalori pun tak apa. Dan dia tidak mempunyai lemak. Zero fat. Okay? Jadi kalau kita nak orang kata menambah lemak dalam salad itu, instead of you masuk Thousand Island ke mayonis ke, bagus lagi you letak benda-benda yang macam ni. Ini sehat. Okay? Yang benda-benda yang macam cheese, apa-apa daging, even ayam sekarang kita kan, ayam kita sekarang, tapi macam mana pun itu adalah sumber utama kan. Ini boleh dikatakan boleh, tapi hadkan dia. Bukan kata tak boleh. Saturated fat. Saturated fat ni adalah lemak yang bila di suhu bilik dia beku. Jadi macam sup ekor. Kalau kita sejukkan dia, nampak kan lemak dia terketul-ketul lah. Itu saturated fat. Yang tadi ni adalah banyak kepada lemak-lemak yang tiruan. Lemak-lemak yang dibuat ni sebab nak murah ke, lemak-lemak yang dibuat ni sebab dia nak simpan lama ataupun dia nak garing, benda-benda yang macam diperbuat lemak tu. Okay? So jadi inilah. So dengan arti kata yang lain, simple saja. If you go for healthy fat, think natural. Think natural sih. Ini adalah healthy fat. So banyak healthy fat kat situ kan. So coach tak mau cerita lah jenis-jenis fat yang ada semua, jadi you pening. So dengan itu saja you dah agakkan okey mana satu yang bagus dimakan, yang mana satu yang tak bagus dimakan. So setakat ni jelas tak? Bantu coach. Setakat ni jelas tak? Mana boleh cakap jelas tak kan? Jelas-jelas. Jelas-jelas. Itu yang coach belajar kan. Okey, setakat ni. Sebelum coach ada 10 minit lagi, sebelum coach akan cerita mengenai banyak mana lemak nak diambil. Okey. Sekarang ni biasa kan orang ni memang merasa, this is healthy, ini healthy. Yes, thank you Caroline. Yes, semua orang cakap thank you healthy. Tapi sekarang kalori dia macam mana? Ramai orang tak tahu kan. Especially orang yang first time join coaching program kami. This is normal. Mungkin apa niat dia ke, ataupun this is drawing method ke, ataupun diorang nak impress coach ke, macam mana kan. Don't put everything, a lot of things yang healthy semua kan. Bila coach tengok dan nak kira kalori pun tak tahu sebab terlampau meriah. Even though it's healthy, but kalau meriah sangat, kita sampai tak boleh nak kira kalori dia.
Dan bila kita tak boleh kira kalori dia, kita tendency of us shooting the calorie above kita punya keperluan tu memang tinggi. Jadi untuk turun berat badan, make your food as simple as it is supaya kita boleh kira. Macam okey, seketul ikan, seketul ayam, senang nak kira. Okey, sayur jenis apa, ada timbangan. Make sure siapa yang betul-betul nak sihat, you ada timbangan dapur kat rumah yang ada boleh kira 100 gram tu. Ini yang kami sarankan kepada coaching program kita. Bukan nak timbang berat badan saja, makan pun kena timbang juga. Macam 100 gram ayam, berapa kalori dia, berapa dia punya lemak, berapa semua. Kalau ada benda tu, memudahkan. Kalau orang yang serius, because kalau you belajar betul-betul, then you boleh ajar orang lain juga. Siapa yang orang you nak ajar tu? Anak-anak, suami, kita boleh tolong develop a healthy lifestyle di dalam rumah kita sendiri. Itu yang penting tu. Jadi jangan ambil satu program ni, ambil sebuta-buta saja. Lepas tu bila orang tu tak ada, coach tak ada, kau pun dah jadi lari dah sesat dah. You ada ilmu, you ada skill, you boleh pegang benda ni sampai bila-bila. Okay? Tapi kalau you ada orang saja, orang ni hilang, you pun hilang juga. You pun tak tahu. So it's better for you to choose satu program yang boleh membantu you faham apa yang you buat setiap hari. Okay? Okay, jadi sekarang ni siapa yang dah ikut coach daripada awal mengenai fiber, kan? Ingat tak kan, mula-mula kan kita cerita pasal fiber ni. Okay, kan? Lepas tu kita cerita pasal protein. Yesterday kita cerita pasal protein dan coach ada tunjuk berapa banyak protein yang you boleh makan, you dapat kalau dari segi pemakanan ni. Sekarang hari ni kita cakap pasal fat. Benda fat ni adalah paling kurang lah orang cakap. Orang cakap okey, tambah ni, tapi dari segi apa kandungan fat dalam makanan kita ni memang kurang. Tapi tak apa. Hari ni kita nak cerita satu persatu ya. Okey. Adjust sikit. Ke mana ni? Adjust kasih ruang sikit sebelah kanan kanan ke kiri tu. Okey. Ni kanan ke kiri? My left. Your right probably. Okay, now. Jadi sekarang ni kalau kita tengok di sini, kamera belah sini. Okay. Breakfast seperti biasa. Okay. Siapa yang nak breakfast whole meal, banana, eggs kan? Okay. Setiap whole meal tu ada 1.8 gram fat. Okay. Banana ada 0.3 gram fat. Telur pula ada 5 gram fat. Kalau yang tak tahu kan. So mana nampak tak? Telur sebenarnya memang lemak dia tinggi. Sebab memanglah benda-benda yang embroy ni, benda-benda yang akan menghasilkan kehidupan baru memang mempunyai lemak yang tinggi. Sebab dia mempunyai simpanan tenaga supaya, tak payah cerita lah, you pun tahulah kan. Okay. Now, untuk tengah hari, kalau sayur yang hijau saja boleh dikatakan zero fat. Ignorable, okay. Kemudian brown rice, dia mempunyai 1.8 gram. Brown rice tau, bukan nasi putih. Nasi putih tak ada fat. Jadi ini brown rice yang mempunyai, kalau tengok label itu, kita tengok brown rice ada 1.8 gram fat. Kemudian buah pear ialah almost zero fat. Okay. Roasted chicken 14 gram fat. Nampak tak? Ayam berapa banyak lemak dalam tu. Okay. So it's good to know. Kalau you boleh jadualkan, catat macam ni. Okay, this is my meal plan. My meal plan you tengok semua ada dalam Google ni. Okay, you boleh check 2-3 reference sama ada, you make sure you punya reference tu betul. Kalau 2-3 cakap benda yang sama, okay lah tu. Alright? Kita bukan nak jadi pakar nutrition di sini. It's not pakar. Agak-agak je. Okay? Jadi siapa pakar kat sini melihat apa yang coach sampaikan, minta maaf saja, coach cuma nak dapatkan benda yang lebih kurang je. Sayur yang kita ignore zero fat tu, tak kisah apa-apa sayur ke. Green leaf, bukan brokoli, bukan apa. It's a leaf yang macam salad, even tomato, okay, capsicum, benda-benda macam tu lah. Tapi you sendiri pun boleh tengok. Sayur ni dimasak tumis, janganlah cerita tumis memang dah ada dah lemak dia. Itu yang dalam coaching program kita tak galak makan tumis. Pasal apa? Sayur tu dah ada banyak khasiat, kau nak tambah pula dengan lemak, minyak dia. Lepas tu minyak dia pula membunuh dia punya khasiat. Buat apa? Go buat salad yang lebih kreatif lagi. Nice. Okay? Ini jangan pula rasa ni tau, bagi orang yang suka makan sayur tumis tu, coach cuma cakap ini kalau nak turun berat badan. Raw vegetable, yes, raw vegetable, ataupun you boleh celur dia pun boleh juga celur dia. But to be more specific, you go and check satu-satu. Ada salad yang
macam kacang, sayur kacang. Sayur kacang tu ada lemak dia sebab dia ada kacang dia kan. Jadi you have to tengok kalau yang ada kekacang dia, sebab kekacang ni kan yang akan menghasilkan tumbuhan baru. Mestilah dia ada dia punya nutrition dan lemak dekat situ. Okay, ini daun. Dia bukannya bening. Okay, right. Now, thank you Syamin. Lama tak jumpa Syamin ya. Jumpa kat Facebook je. Okay, now jadi roasted chicken 14 gram. Now almond ini sepatutnya dalam 14 biji lah kalau saya nak snacking, tapi coach untuk demo hari ni saja ambil 23 biji tengok 14 gram dia punya lemak. Banding dengan ayam tadi pun 14 gram, almond pun ada 14 gram lemak. Tapi ayam punya lemak saturated fat. Nampak kan? Almond punya lemak is healthy fat. Ini nak bezakan ni. So, mana satu fat? You boleh tengok sendiri kan. Sebab chicken, of course, is saturated fat. Now, kalau ikan is unsaturated fat. Ikan is a healthy fat. Tapi tengok ikan mana pun. Tapi ikan yang diternak, yang diberi makan dedak tu, itu questionable. Tapi kalau ikan yang betul-betul natural, ditangkap daripada laut dalam, then this is unhealthy. Apa-apa yang ternak tu, memang lemak dia tinggi sikit. Okay, kemudian makan malam pun sama juga, dan kita tambah sini red bean pun ada lemak sikit. Now, kalau coach campurkan semua lemak ni, it's about 55 gram of lemak dah. Okay, dan kalau sekiranya, ini kalau tak reti tak apa, tapi coach saja nak tunjuk dari manakah keperluan lemak sehari tu. Kalau pemakanan ini adalah 1600 kalori, dia punya pemakanan, which is 25% daripada fat, dan 7 kalori adalah 1 gram lemak. 1 gram lemak adalah 7 kalori. Jadi kita convert dia, maknanya keperluan orang ni patutnya ada 46 gram saja berbanding dengan 55 gram kat sini. Nampak tak? Ini semua nampak kita rasa healthy. Tapi healthy di sini pun dah lemak dia overshoot. Okay? Apalagi kalau sini ada orang tu, okay, aku nak tambah sini sikit lagi, nampak tak? Macam mana lemak tu boleh jadi terlebih. So lemak healthy is important. Okay? Healthy is important, tetapi mesti dalam konten kalori yang dibenarkan. Kalau tidak, nanti you over kalori. Ataupun nanti you terlampau lebih lemak dan protein pula kurang, ataupun karbohidrat jadi kurang, which is bagi coach, kami punya filosofi ialah sepatutnya kalau boleh achieve is 40-30-30. 40% karbohidrat, 30% protein and 30% lemak. So bila buat macam ni, inilah kena kerja hari-hari lah. Aduh, susah betul lah coach nak fikir. Jadi mesti ada cara di mana kita boleh settle benda ni dengan lebih mudah lagi. Bila ada company yang menghasilkan produk yang kita boleh nampak dia punya percentage kat situ, pun boleh juga membantu. Ingat kita hidup di zaman sibuk. Okay? Coach boleh ajar you sebiji macam mana you buat. Dan the big question is, sama ada boleh buat ke tidak. Ini PKP bolehlah kita duduk kat rumah, tapi bila kita start bekerja nanti, outstation lah ini, mengharapkan makanan kat kedai dan semuanya, macam mana kita nak kira semua ni? That's why kita kena, kalau sekiranya you ada satu cara yang boleh membantu you untuk mengawal you punya nutrition itu every day, dalam masa yang sama you boleh bekerja, you boleh ada energy untuk work, mana satu yang baik. That's why kita dalam coaching program kita akan menunjukkan you cara dia. Rosita, coach, akak makan ikan gulai je. Ikan gulai tu kari kan? Kami hari tu dengan mak mentua nak membezakan apa beza gulai dengan kari. Ada tempat gulai macam ni. Bagi mak mentua Penang, dia panggil gulai tu kari. Tak apalah, gulai je. Kuah tak makan, tapi sayur memang banyak, nasi makan sedikit, adakah salah? Kalau tengok macam ni tak salah. Tapi kita yang penting you faham, Rosita. You faham kenapa you buat macam tu. Okey, kalau nampak dari segi mata kasar macam ni memang tak salah. Sekarang tapi coach tak tahu sayur banyak, okey, maknanya separuh sayur tu. Kemudian nasi memang sedikit. Nasi sedikit tu sedikit macam mana? Kami punya limit ialah satu cawan, at least 200 kalori nasi. Okey, nasi pula nasi macam mana kan? Nasi kalau boleh yang low
rendah dia punya ni. Tapi so far so good. Okay. Juita, saya rasa over calorie kadang-kadang bila coach bila dengar coach cakap. Make sure pandai-pandai kira saja. Macam mana nak kira ni? Cuba coach pun coach engineer tau. Jadi bukan coach engineer tapi coach berdasarkan kepada pengalaman dan tengok dan ingin tahu. Jadi kita pun mula nak belajar kira kalori dia. Okay. Juita bersama Juita, adakah Juita ni sama dengan Juita yang dalam program kita ke? Kurang pasti ya. Kalau boleh bagi jawapan tu. Kalau orang yang sama, bolehlah kita cerita nanti. Uncle, saya Uncle, okay. Saya jaga kuantiti makanan, karbo, protein, fiber, fat ada dalam meal harian. Tapi mungkin seminggu sekali je ada makan unhealthy snacking. Okay, good. Besar sangat ke impact atas berat badan ni. Why not macam ni? Kalau you kira benda tu, katalah you makan seminggu, kalau you kira benda tu within your limitation, kan, katalah berapa kalori you perlu makan setiap hari, okay, within 1 week, okay, one day you buat treat meal tu berapa kalori daripada lemak berapa ni, you tahu, okay, that will sacrifice you. At least kalau you tahu dari segi 1 minggu, macam kita buat satu purata lah, katalah you makan, katalah for Syamin lebih kurang, kalau Syamin nak lose weight ke? Okay. Okay, katalah Syamin tak lose weight, tengok dengan tinggi Syamin dulu semua. Okay, sekarang dah beza. Mungkin kalau you perlu dalam 1600 ataupun 1700 you darab dengan 7, then it's about 11,000 or 12,000 calorie per week. Within 12,000 calorie per week. Kalau you makan treadmill, mungkin satu hari tu besar sikit, kan? Then tapi bukan maksudnya kita makan hari ni kita makan treadmill, besok kita tak nak makan. Tak boleh juga. Consistency mesti ada. Tapi naik turun apa, maknanya hari tu macam mana you boleh balancekan you punya makanan. 1550. Jadi macam mana you nak balancekan you punya makanan tu. Kalau you makan 15 terbaik you makan memang 1550 every day. So kalau you makan cheesecake pun, di mana you masukkan cheesecake tu dalam 1550 tu. Jadi apa yang kena sacrifice? Jadi kena fikirlah. So within that, okay? Jangan setengah-setengah orang, ini satu benda lagi tau, setengah-setengah orang bila dia kira kalori saja, dia tak balancekan kalori itu antara protein, lemak dan karbohidrat. Hari ni coach dah tunjukkan macam mana coach pecahkan kalori itu dengan protein dan karbohidrat, protein dan lemak. Ini lemak, kan? Ini protein. Jadi coach ada gabungkan, tengok berapa jumlahnya. Jadi kalau you boleh balancekan benda tu, okay. Tapi dalam coaching program kami, especially orang yang first time, bulan pertama, bulan kedua, kami tak galakkan treat meal sangat. Kenapa? Sebab macam mana pun dia akan tertreat juga. Dia mesti akan tertreat juga, kan? Sebab sinilah offer, sinilah pertama buka puasa sekarang, kan. Jadi kita tak mau galakkan sangat treat. Nanti yang tertreat tu dia tak cakap, yang treat tu dia cakap. Jadi kita pun macam happy saja. Okay, kau treat satu kali, tapi tengok result tak ada. Kenapa result tak ada? Sebab yang tak recorded tu dia tak cakap. Jadi itu masalahnya. So kita pun rasa macam cakap, no, don't do that. Saya selalu tengok live coach, saya 1200 kalori yang boleh ambil untuk turun berat badan ya, Juita. Saya 1200 kalori yang boleh ambil. Wow, kalau 1200 kalori yang boleh ambil tu kena jaga-jagalah. Sebab makanan kita sebenarnya terlampau banyak kalori. Jadi kalau kita tak jaga, senang sangat kita naik pergi 2000. Very easy untuk kita naik 2000. Jadi bagi siapa yang nak maintain nak turun berat badan, bila you dah tolak 500 kalori tu, katalah you 1000 kalori ke 1100 kalori ke, you memang tak ada room. No room to play around. Because macam tengoklah, macam tadi tu kan. Macam coach cakap, ini adalah pemakanan biasa orang tau. Bila dia cakap, aku nak turun berat badan, dia pun makan macam ni, dia pun makan macam ni, dia pun makan macam ni. Tengok, yang ini pun dah 1600 kalori. Bayangkan kalau sebenarnya you nak turun berat badan, you nak makan 1000 kalori, you kena buang 600 kalori ni. Jadi auditor lah. Jadi auditor jadi macam kena potong, mana aku nak potong, mana aku nak potong. That's why lah kalau orang yang rendah, yang 1.5 meter je, okay, dia main-main sikit saja memang tak dapat result. Kenapa? Sebab
apa yang dia masuk ni, dia punya kalori ni tinggi. Kalau dia tak kira betul-betul, memang dia overshoot. That's why dia tak dapat result. Okay. Bagi orang yang tinggi kalori, keperluan kalori dia, macam masa dia seorang yang tinggi, katalah seorang wanita 1.65 meter. 1.65 meter, of course dia punya metabolisme, dia punya keperluan kalori lebih tinggi daripada orang yang 1.5 meter. Jadi dia banyak lagi to play around. Okay, tambah-tambah lagi kalau dia bersukan. That's why lah kalau orang 1.5 meter ni, okay, dia elok tambahkan aktiviti. Bukan aktiviti yang dahsyat-dahsyat. Just jalan, just increase aktiviti itu supaya dia punya kalori boleh meningkat. Kalau dia harap badan dia saja, sangat susah untuk dia jaga pemakanan, sebab makanan yang dihidang ni datang nampak healthy pun kalori dia tinggi. Itulah keadaan kita sekarang di dunia sekarang ni kan. Bukan macam dulu. Jadi kalau macam dulu mungkin ayam dipelihara sendiri, okay? Ikan pun yang memang dari laut, yang naik-naik terus pergi kat dapur kita. Yang itu semua memang clean. Okay? Tapi sekarang bila orang kata natural, apa natural food? Mana natural food sekarang? Kalau kita tengok, ayam pun 25 hari dah kena sembelih. Natural apa namanya tu? Padi kita, dulu padi kita 3 kali setahun. Setahun sekali. Ini padi kita dah 3 kali setahun. Tanah tadi tak cukup nak menghasilkan bakteria dia untuk menghasilkan baja. Dan terpaksa kita bubur baja kimia. Kemudian baja kimia tu membesarkan padi itu tak kuat untuk melawan serangga. Bubur pula racun serangga yang banyak. Jadi basically padi kita ni dibesarkan dalam keadaan yang banyak kimia. Sama dengan sayur kita. Kan semua nak cepat. Sebab permintaan masa. Kan? Dulu 1 biji apple, 1 apple a day keeps the doctor away. Sekarang tak cukup sebiji apple. Kau makan sebiji pun masih sakit lagi. Sebab kandungan vitamin. Sebab apple nak sampai daripada ladang dia, nak sampai ke mulut kita, dah mengambil masa mungkin 2-3 bulan. By the time sampai kat mulut kita, dia punya vitamin, dia punya ni pun dah lost. Jadi, dan bila vitamin dah lost, apa yang tinggal kat apple tu? Kalori je. Itu yang masalahnya. Kita nak get that vitamin daripada apple tu sebanyak mana yang badan perlukan, tetapi terpaksa tarik kalori yang banyak. Sebab dia tak balance dah. Ini keadaan sekarang. Kita tak boleh nak macam, aku nak lari daripada dunia ni, nak cari dunia baru. Tak boleh. Kita kena hadapi dia, tapi ada caranya. Okay. Yalah, betul lah Zura kan. Zura rendah 1001 je. 1000 kalori je. Okay. Kena tambah senaman bagi orang rendah. Yes. Bukan orang rendah je lah. Macam coach ni pun sama juga. Coach 178. I need to, untuk kesihatan lebih baik. Okay. Tapi tambah-tambah kalau orang yang rendah tu, elok aktifkan diri untuk menambah kalori. Okay. So itu saja yang coach boleh sampaikan hari ini. Sebab besok coach akan join lagi. You all, besok apa punya tajuk kita ni? Kalori terkawal. Coach tunjuk sini, coach tulis sini kalori terkawal. Apa kita nak cerita? Kita akan cerita pasal macam mana kita nak kawal kalori lah. Okey lah. Coach pun tak tahu kenapa coach buat tajuk tu. InsyaAllah coach akan usahakan. Masa tu idea kat situ, sekarang dah terlupa dah kenapa idea tu macam tu kalori terkawal. Okey. Okay, insyaAllah besok coach akan bersama dengan you all lagi. Harap you all dapat manfaat. Tolong share dengan kawan-kawan. Aku belajar banyak lah daripada Coach Alan ni. Mai join pukul 12.30. Recording pun ada. Boleh tengok daripada siri 1, 2, 3, 4. Hari ni yang kelima. Hari ni yang kelima. Besok yang ke-6. InsyaAllah, okay. So itu saja daripada Coach. Yang benar daripada Allah. Yang silap itu adalah kelemahan Coach. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.